panggil dia, dia ada apa? Buka. 6 biji atau 9 biji yang sekua. Okay. Panggil dia buang semua. Atai 3, tengah 3, bawah 3, buang keluar papan stainless steel itu. Okay. Bila buang keluar ya, you akan nampak motor sebiji di sini. Gearbox biji, gearbox warna hijau punya. Sebiji di sini. Kemudian gearbox warna hijau tu di atas ada satu plastik cap. Plastik cap itu pulai keluar, oh. Kemudian tambah minyak di dalam. Mm-hmm. Dia penuh 400 ml. 400 ml? Haa, 400 ml. Kalau refill? You kalau buang keluar semua, nak isi baru, you isi 400 ml. Kalau you cuma nak refill sahaja ni, you kena tengok sana ada satu cermin punya. Cermin plastik putih punya, okay. Transparent punya. Sana ada satu bagi kita tengok minyak punya level. Level. Tak boleh bawa lebih separuh. Separuh sahaja. Masuk cap bulat tu, Dia cap bulat ni macam ini, kita boleh bawa separuh sahaja. Mm-hmm. You bawa lebih sikit tak parah, tapi jangan bawa penuh lah. Macam tu. Lebih baik macam customer kata dia punya sudah guna lama, panggil dia buang di bawah satu biji Allen key punya nut. Pulai ya, buang minyak lama keluar semua. Okay. Ada Allen key nut? Ada satu biji Allen key punya nut. Okay. Allen key spanner baru boleh buka ni. Okay. Oh, spanner itu 3 belai, 4 belai, okay. Itu semua bukan. Allen key spanner. Allen key spanner. Buka. Buka, melelehkan minyak itu keluar semua, minyak lama. Kunci balik, review 400 ml. 400 ml, okay. Oh. Okay, tak susah lalu panggil dia buka satu-satu.